Selamat sejahtera kawan-kawan. Hari ini saya akan cakap tentang tentang nombor-nombor dan juga functions. Pertama sekali saya hendak membincangkan tentang perbezaan floating point numbers dan juga integers. Dalam program sebelum ini, kita ada menggunakan percentage D banyak. Percentage D mewakili integers, iaitu nombor bulat, nombor tanpa decimals. Tetapi kalau kita nak menggunakan nombor perpuluhan, contohnya seperti 9.23, kita mestilah menggunakan percentage F yang mewakili floating point numbers. Okey, dalam program ini, dalam main function, saya nak menggunakan arithmetic operator untuk membuat satu function. Arithmetic operator dalam C programming adalah seperti tambahan, multiplication, division, subtraction dan remainder. Kita boleh menggunakan arithmetic operator dengan floating point number atau juga integers. Contohnya seperti ini, kita nak tambah 9.8 dan 8. Selepas kita tambah dua nombor ini, kita akan dapat satu nombor perpuluhan. Oleh itu, jika kita guna percentage D di sini, kita tidak akan dapat satu nombor yang betul. Ini dipanggil sebagai runtime error. Hal ini kerana percentage D hanya untuk integer dan nombor bulat dan bukan nombor perpuluhan. Oleh itu, kita mestilah menggunakan percentage F. Sama dengan sini, sama dengan ini. Sama, tetapi jika kita memasuki power atau square root di sini, kita mestilah menggunakan percentage F. Power dan square root adalah seperti printf kita. Printf adalah satu function dalam preprocessor program stdio.h file. Tapi power, square root adalah dalam preprocessor program map.h. Oleh itu, jika kita nak menggunakan kedua-dua ini, kita mestilah menggunakan percentage F. Contohnya, tengok. Jika kita nak menggunakan power dan untuk mencari power 2 to the power of 3, kita boleh menggunakan function ini. Kalau tidak, kita perlu mengambil 2 kali 2 kali 2, 3 kali. Ini akan menjadi satu masalah dan amat leceh apabila power kita adalah banyak. Contohnya 2 power 10. Kita perlu multiply 2 kali 2 kali 2 kali 2 10 kali. Oleh itu, dengan menggunakan power, square root atau function mat.h lain adalah lebih senang. Ini cara kedua untuk mencari dan menyelesaikan masalah matematik. Cara ketiga adalah menggunakan variable. Contohnya di sini, kita initializekan variable A dengan
nombor 10. Oleh itu, A mempunyai nilai 10 dan kita nak menunjukkan nilai A kepada pengguna, kita boleh sahaja printf A dan akan dapat 10. Oleh itu, dalam program ini kita ada 3 jenis metod untuk mencari dan menyelesaikan soalan matematik. Cara pertama, gunakan arithmetic operator. Cara kedua, menggunakan function preprocessor program mat.h file. Dan ketiga, initializekan variable dengan satu nilai dan memprintkan nilai tersebut, variable tersebut, untuk mendapatkan nilai. Itu sahaja pada hari ini. Terima kasih.